Come on, Shah. Come on, Shah. Come on, Shah. Nice. Nice. Riding with Shah. Succ. Yo, assalamualaikum, gang. Saujana Utama Cycling Club, Succ. Check it out. Yeah. Coming up. Going up. There you go. Come on, Shah. Come on, Shah. Come on, Shah. Come on, Shah. Phew. Beautiful. Tak buat ada. Saya tak ada. Saya tak ada. Geng-geng rumah kau ni, Syah ni, dia naik ni. Dia naik dua. Oh, ya. Kenapa dia naik? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Saujana Utama. Video aku pun tak pif. Standing up. Small switch. Go. Yeah. Chamber. Whoop. Keep going. Great. Yeah. Samadhi day. Come in. Up and down. Lecak, lecak. Fifth. Yeah. Two different routes. Oh, there will be two different routes. Kiri ada drop. Wew. Jalan, jalan. Yet climbing up. Coming up. Ui. Climbing saja. Climbing. Climbing.
Oh. Excited, bro. King Kong Rock. Huh? Kiri. Baru. Dia terlampau. Drop. Ha. Dia okay lah. Okay. Suspect. Sebab Amrin dia compress shock. Saya nama ada info belum sudah launch. Tadi hang kena power. Tak pemik kat ni. Lumi. Boleh saya try. Launching. Sisi. Bukit babi. Terus ke jalan kita masuk tadi yang ada bukit batu tu naik kan, simpang tu ha, dia boleh terus turun situ ataupun sini ada section B, section C akan datang sini section A lah. Section A, section A, SCCC, SCCC, right. Pew. Slippery. Yeah. Jump. Pam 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 pam. Boleh tak? Kecil pula. Licin. Becak. Buat dari ngarip. Next section. Ya. Taking mode. There you go. Up. Up. Ah. Oh, dua jalan ni. Sangkut tunggu ni. Puncak. Mari. Ada. Ada regular rider. Kling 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 kling. Drop. Yeah.
Iya. Rob. Ah. Raya. Jam. Ha. Ah. Okey. Saya tidak kenalah. Aku tak pernah hingga masa tu. Bismillahirrahmanirrahim. Test jam. SUCC. BTR Orange.